dalilu ala jawaz at-tawassuli bil amwat? Apakah dalil ke atas harusnya bertawassul kepada dengan orang-orang mati? Jawab, qauluhu ta'ala, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Fa innal ayata 'ammatun fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam ad-dunyawiyah wa ba'da wafatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa intiqalihi ila hayatil barzakhiyah. Jadi ayat ini umum, bukan hanya khusus kepada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi juga merangkumi setelah Nabi wafat. Kalau dalam ayat sebut walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, disebut ja'uka, tak disebut ja'uka fi hali hayatik. Ya. Jadi termasuk ketika Nabi hidup ataupun ketika Nabi telah wafat. Dan ayat ini ditafsirkan oleh al-Imam para mufassirin dalam kitab-kitab tafsir, antaranya Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Boleh lihat dalam tafsir Ibnu Katsir, dia sebutkan cerita berkenaan dengan Al-Utbi. Nah, kisah masyhur tentang Al-Utbi yang mana dia telah membacakan ayat ini di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai di depan Nabi, dia kata, ya Rasulullah, saya datang kerana saya beriman dengan ayat walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Saya mohon ampun di atas dosa yang saya buat dan sebagainya. Jadi ya Rasulullah, mohonlah kepada Allah diampunkan dosa saya. Yang dibacakan syair, ada syair yang masyhur yang dibacakan oleh Arab tersebut. Al-Utbi dengar apa yang dibaca oleh fulan tersebut dan dia tertidur. Setelah lelaki itu keluar daripada masjid, Al-Utbi tertidur. Dalam tidur dia mimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada beliau, bagi tahu kepada lelaki tersebut bahawa dosanya telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdasarkan kepada kisah tadi dimasukkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Boleh buka dalam tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir anak murid Ibnu Taimiyah. Dia anak murid kepada Ibnu Taimiyah. Tengok dalam tafsir dia pada ayat An-Nisa ayat 64 ni ada disyarahkan ayat tersebut. Kalau tak ada dalam cetakan tu, bermakna cetakan tu tak betul. Ada dalam internet pun, kalau kita tengok dalam Google, cari yang tafsir yang Ibnu Katsir yang diletakkan dalam internet, dalam Google pun ada kisah tersebut. Ya. وقد تقدم حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه مرفوعا ما خرج رجل من بيته إلى الصلاة فقال. Dan setelah lalu kita telah baca hadis hadis Abi Sa'id al-Khudri yang mana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma kharaja rajulun min baitihi ila as-salah faqala Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina 'alaik wa bihaqqi man shaya hadha ilaik fa inni lam akhruj bataran wala asharan wala riya'an wala sum'ata wa innama kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik as'aluka an tunqidhani minan nari wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa wakala Allah bihi 70,000 malakin atau illa wakala Allah bihi 70,000 malakin yastaghfiruna lahu wa aqbala Allah alayhi biwajhihi hatta yaqdi salatah. Intah. Di hadis ni hadis doa ketika nak menuju ke masjid. Qala 'Allamah Muhammad Murtada Az-Zabidi rahimahullahu taala fi syarhihi 'ala al-Ihya, kitab apa dia? Kitab apa ni? Syarh Ihya, kitab apa? Ithaf Sadatil Muttaqin. Ithaf Sadatil Muttaqin fi tafsir as-sa'ilin, pada perkataan sa'ilin tersebut. Kata di sini, Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilin. Bihaqqi as-sa'ilin al-waridah fi hadits al-anifi humul mutadarri'una ila Allah biqalisi tawiyatihim wa hadha aqassu awsafil awliya'i was-salihin nafa'ana Allah bihim. Intah. Jadi as-sa'ilin ini adalah orang yang mutadarri', yang menundukkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan qalisi tawiyatihim. Maksud dengan sepenuh keikhlasan
mereka merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Nabi doa, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaik. Maksudnya bihaqqi man? Bihaqqil awliya was salihin. Jadi sa'ilin itu adalah sifat yang akhassu awsafil awliya. Sifat yang khusus daripada para awliya adalah mereka memohon kepada Allah dengan tadarruk. Faham? Jadi bermakna di sini Nabi SAW bertawassul dengan awliya. Dan as-sa'ilin di sini tidaklah dikhususkan kepada yang masih hidup, juga kepada yang dah mati. Nah, jadi siapa dia yang dah sa'il kepada Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebelum tu lagi ada lagi para wali yang datang sebelum daripada Nabi SAW di kalangan umat yang terdahulu. Boleh. Qala al-ulama, ni kata ulama, fa hadha tawassulun sarihun li kulli 'abdin mu'min. Dalam doa itu adalah tawassul yang sarih. Li kulli 'abdin mu'minin hayyan aw mayyita, sama ada hidup ataupun mati. Wa 'allama sallallahu alaihi wasallam ashabahu hadha ad-du'a, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan para sahabat dengan doa ini. Wa amarahum bil ityani bih, dan Nabi mengarahkan untuk dibacakan doa tersebut. Wa ma min ahadin minas salafi wal khalafi illa kana yad'u bi hadha ad-du'a'i inda khurujihi lis-salah. Tidak ada seorang pun di kalangan salaf dan khalaf melainkan kesemua mereka berdoa dengan doa ini. Dan ketika nak keluar menuju ke tempat solat, menuju ke masjid. Ni faham? Di dalil kata di sini tawassul sarih. Dengan hamba Allah Ta'ala yang beriman, sama ada hidup dan mati. Allahumma inni tawassalu ilaika, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaik. Sa'ilina 'alaik, iaitu Nabi memohon kepada Allah dengan hak para awliya, hak para salihin yang sebelumnya. Faham? Itu maksudnya. Ataupun yang ada pada ketika tersebut. Ini dalil yang sarih menunjukkan bahawa harus bertawassul.